Adakah slim jeans hanya boleh-boleh melalui pembedahan saja? So, ada yang berpendapat bahawa slim jeans ni ia hanya boleh bergantung pada tahap-tahap keterbukaan slim jeans itu sendiri. So, Fizio Faiz, bagaimana dengan tahap-tahap slim jeans? Okay, ada 4 tahap untuk keterukan tahap keterukan slim jeans. Okay, tahap yang pertama dan kedua, anda boleh lihat pada gambar rajah yang di atas, hanya ada penolakan pada dinding di situ sahaja. Dan tahap ketiga dan tahap keempat, kita boleh lihat disk tersebut sudah mula untuk terkeluar daripada tempat asalnya yang membentuk bulging ataupun bengkakan yang lebih besar. So, macam mana jenis rawatan yang kita boleh buat untuk masalah slim disk ni? Okey, untuk pengetahuan semua, rawatan slim disk ni kebiasaan yang terlebih dahulu kita kena asalkan pesakit untuk meneruskan dengan rawatan konservatif terlebih dahulu, iaitu rawatan tanpa pendahan, contohnya rawatan fisioterapi dan juga ubat-ubatan. Okay, dalam jangka masa yang panjang, apabila tiada sebarang perubahan daripada segi simptom ataupun kondisi semakin bertambah teruk, baru kita akan proses kepada rawatan pembedahan. Fakta mengatakan bahawa 80% ke 90% pesakit sikis boleh pulih melalui rawatan tanpa pembedahan. Okay. So, bagi mereka yang mempunyai persoalan tentang kondisi sikis ataupun apa-apa persoalan-persoalan lain, boleh komen di bahagian bawah. Dan jangan lupa untuk follow kami untuk tips-tips dan info kesihatan fizikal yang lebih banyak lagi yang kami akan kongsikan. Bye-bye.